Assalamualaikum. Hari ini saya akan mengajar anda macam mana untuk menggunakan formula MINIFS, di mana saya ingin mencari umur employee yang paling muda berdasarkan departmen masing-masing dan juga berdasarkan kaum masing-masing. Klik kepada formula punya tab, klik kepada more function, klik kepada statistical dan cari formula MINIFS. Mula-mula kita perlu mencari minimum range, iaitu data pada umur dan ataupun range umur itu berada, iaitu di sheet data. Sheet data dan ianya berada di kolom H. Dan kriteria range yang pertama kita adalah department, iaitu accounting. Tetapi apabila kita jumpa dengan perkataan range, ianya perlu merujuk kepada sheet data kita berada, iaitu di sheet data di sini. Dan cari department di kolom D. Dan kriteria yang pertama kita adalah accounting punya department, klik pada accounting department. Manakala kriteria yang kedua pula ialah kriteria range di mana kaum etnik itu berada. Range yang kaum etnik itu berada adalah di data sheet dan ia terletak di kolom G. Dan kriteria yang kedua yang kita telah tetapkan iaitu di sel di B5, iaitu kaum black. Baiklah, kita telah memperolehi result daripada formula yang kita telah masukkan dengan range dan juga kriteria yang kita telah tetapkan. Umur bagi accounting department dan juga kaum black yang paling muda adalah 30 tahun. Jadi klik pada penjuru sel dan double klik, dan di sana akan mendapatkan result daripada kesemua departmen mengikut kaum. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan selamat berjumpa.